So wow, itu sangat cantik, boleh nampak gunung yang tinggi. And then kalau dari segi culture budaya, dekat sini diorang lebih pentingkan macam suku kaum. Kita dekat semenanjung Malaysia, kita macam like Melayu-Melayu, Cina-Cina, India-India. Lepas tu daripada segi makanan, saya rasa lah mungkin orang dekat Sabah ni mereka tak suka makan pedas. Orang Semenanjung suka makan pedas.